Seorang guru lelaki dikenali sebagai Muhammad Hafiz Jasmi, 38 tahun, dikhuatiri hilang di kawasan peranginan Sungai Sedim, Kulim, Kedah sejak semalam. Ketua Zon 3 Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Penguasa Kanan Bomba 2 Rahimi Ali berkata pihaknya menerima maklumat berhubung kejadian daripada pihak polis kira-kira jam 4.25 petang semalam. Sebuah kereta jenis Proton Saga milik mangsa ditemui di kawasan tersebut. Polis bersama anggota Balai Bomba dan Penyelamat Kulim Hi-Tech melakukan operasi mencari dan menyelamat sejak semalam. Operasi turut melibatkan bantuan anjing pengesan bomba, pihak polis, ranger hutan serta penduduk kampung. Menurutnya, kawasan pencarian dibahagikan kepada tiga zon iaitu zon 1 di kawasan menuju ke puncak Gunung Bintang sejauh 6 km, zon 2 di bahagian bawah sejauh 2 km dan zon 3 di kawasan trek mendaki gunung sejauh 2 km. Setakat ini mangsa masih belum ditemui.